Biasanya kalau orang coba ibarat aku jadi kita bermain MOS jadi itu kita tidak online dan macam ni mainnya apa? Telefon game start 15-15 dah. Ok, jom kita main. Lambat sikit. Kenapa lambat ni? Tu bunyi apa? Dek lah. Shhh. Ha, mana dah imposter? Oh, imposter dia macam pemain kan? Kill. Oh, dia sabotage and kill everyone. Shhh. Wow, sekarang. Wow, baru eh. Wih, yang tu kalui. Buat tas. Oh, wow. Dead body, dia pada. Ini tu eh. Wow. Sapa. Security. Aku saya tak tahu where is he. Ketok. Macam mana nak eja skip eh? Don't vote anybody out. Skip wood. Ramai yang skip eh. Oh, dia skip. Oi, aku di. Okay, saya ni. Oh, tak ada siapa ni. Saya ni. Siapa yang skip tu maksudnya dikira. Okay. Oh, dah faham dah. Tapi eh. Dia boleh buat tas ke? The system kita question who was with me. I never saw anybody van X no hex not see. Serius lah. Kau nak aku eh? Oh tak. Siapa? Kita dia. Lah. Aku sebagai. Kali sebagai. Imposter. Dump with dog. Dump eh. Dump tu apa? Drum. Drum eh. He is suspicious. He's lying. Cepatlah bu. We. Cepatlah. Aduh. Hei, malasnya anak tu. Was ejected. Oh, apa? Okay, let's go.
benda ini bus sama jangan lift pun sama bagi besar sikit. Allah. Siapa dia nak boot? Ha? Siapa? Okay, jadi extra hearts. Jadi tunggu beberapa minit kemudian. Okay guys, ya. Extra hearts tu dia di boot. Kalau hari ini posted. Terima kasih. Wah, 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 wah. Tapi siapa tu masih? Oh, tak ada orang. Jadi nak... Oh, wow. Weh. Sabotage. Net bay. Wow, boleh sabotage. Tu boleh sabotage ni. Eh, kena yang lain. Wah, saya rasa. Wah, security. Oh, situ, situ, situ. Tak ada orang ni. Tak ada orang, jadi... pura-pura ki. Dead body reported. Okey, jadi tolong jangan lupa saya. Kalau tak aku. Oh. Oh, dia left the game yang poster tadi. Oh, tak ada siapa eh. Who is the imposter? Saya the imposter. Lagi tiga orang je guys. Wow. Macam apa ni? Macam apa eh? Macam skit game. Skit game. Ramai dah termayat. Yang biru tu sadar yuk. Tunggu dia lah. Oh, dia jatuh. Tapi taklah jatuh ke mana pun. Fa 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 cepatlah boot weh. Boot. Tolonglah lagi tiga orang saja. Nak masa habis ke apa lah. Hey, sini. Padahal saya boleh tiba orang. Maybe pun sama. Cepatlah weh, cepatlah. Macam mana nak main dah us. Cepatlah. Biru tu sampai yuk. Sini. Siapa nak sini? Wow. Saya tak. Kill. Kamu semua. Saya tak kill kamu semua. Tapi kita boleh ke buat us. Let's go. Let's go. Eh, bukan nak masuk van. Let's go. Let's go. Hihihi. Wah, tori. Sini, tori.
merah lagi. Wih apro. Kita main lagi dua game. Bismillah. 5 orang daripada 15. 4 orang daripada 15. Tapi asyik. Tapi saya masih merah. Wow, sebab saya pisau di kepala dan saya mati. Cuba touch. Salah. Jadi joystick. Oh, general. Despacito. Dek. Oh, 15 daripada 15. Saya akan jadi crewmate atau crewmate. Cakap tak pernah dengar crewmate. Shh. Oh, ini crewmate. Three imposter. Saya detektif. Saya dah tahu. Apa tu? Zeldusa pun tak. Okay, jadi mana kita nak orang. Okay, jadi tinggal tu imposter. Maaf sebab adik saya tu mencarut. Entah. Orang tengah lucu dia pergi bising-bising. Kita Taufang left the game. Saya tengah security ni. Saya boleh nampak lah longkar. Longkar. Saya gagak je. Saya kan saya apa? Saya kan detektif. Longkar. Wood. Kenapa dia sebagai food aku? Saya boleh bagi. One imposter. Two imposter remains. Ni bet. Allahuakbar. You disconnect from the server. If this happens often, I check your network status. This may else be a server. Bismillah. Kita akan bagi 4. Kita tunggu manusia datang. Private, public.
balik. Oke, jadi sampai di sini saja video kita kali ini, video saya kali ini. Jadi jangan lupa like, subscribe, antum semua orang, deng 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 deng. Dah, bye.